Pelantikan semula bekas Ahli Parlimen Macang Ahmad Jazlan Yaakob sebagai pengurusi Felkra ditangguhkan, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Mengenai pelantikan Felkra memang sudah dimaklumkan kepada TPM dan ditangguhkan. Ya. Cuma ada kekeliruan. Saya tidak pernah menyatakan bahawa tidak boleh mana-mana orang terlibat politik itu menjadi pengurusan. Tapi dia mesti terikat dengan syarat-syarat dan mesti ada kelayakan dalam bidang berkenaan. Ya. Itu saya nak jelaskan bahawa ada kemungkinan beberapa tokoh politik atau ahli parlimen yang ditugaskan, tetapi kita menetapkan kaedahnya tentang tahap keupayaan profesional dia dan soal prestasi sebelumnya dan pematuhan kepada peraturan tata kelola yang ditetapkan. Awal minggu ini, Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi berkata Jazlan akan dilantik semula sebagai pengurusi Felkra selepas mengambil kira kehendak peneroka. Bagaimanapun, pelantikan ahli politik UMNO itu mendapat kritikan pengguna media sosial dan kumpulan masyarakat sivil.